Hai, Assalamualaikum semua. Hari ni jom kita buat sotong masak diraja. Hasil dari inspirasi udang masak diraja. Bahan-bahan dia sangat mudah. Okey, ini dia bahan-bahan kisar. Saya gunakan 7 ulas bawang merah, 3 ulas bawang putih, 2 hiris halia, 2 hiris lengkuas, 2 biji cili padi. Yang ni terpulang kepedasan. Kalau suka pedas boleh lebihkan cili padi. Kemudian saya masukkan 2 biji cili merah yang telah pun dibuang biji. Kemudian kita masukkan sedikit air. Kemudian kita kisar semua bahan-bahan ni. Okey, sementara tu kita didihkan air bersama dengan 3 asam keping. Bila masak sotong, cara dia lain sikit. Okey, setelah air dia mendidih, kita masukkan sotong. Yang ni anggaran 10 ke 12 ekor macam tu sebab saya lupa pula nak kira. Okey, sotong ni kita kena macam celur ataupun rebus dia sekejap. Sebab nanti kalau kita terus masuk dalam kuah masak diraja nanti, dia akan menjejaskan rasa kuah kita nanti. Okey, kita celur anggaran 45 saat macam tu saja. Lepas tu kita boleh angkat dan toskan. Panaskan sedikit minyak. Kemudian masukkan 1 batang serai dan pun diketuk. Masukkan juga bahan kisar dan juga sedikit serbuk kunyit. Kalau ada kunyit hidup, boleh kisar sekali dengan bawang-bawang tadi. Lepas tu kita tumis hingga pecah minyak. Okey, nampaknya bahan tumisan kita dah pun pecah minyak. Kita masukkan 2 asam keping, 100 ml santan. Saya guna santan kotak saja. Kemudian masukkan 100 ml air. Lepas tu kita masukkan sedikit garam dan juga perasa. Kita kacau sekejap, kemudian biarkan kuahnya mendidih terlebih dahulu. Okey, nampaknya kuah dah mendidih. Kita masukkan sotong yang kita dah pun celur tadi. Kita gaul-gaul sekejap dengan kuah. Kemudian masukkan daun kunyit. Kita tutup periuk dan kita masak sekejap saja. Sotong ni kita tak boleh masak lama sebab nanti dia akan keras. Okey, nampaknya dah siap dah kita punya sotong masak diraja. Okey, apabila dah sejuk sikit, kuah dia akan makin pekat. Dia macam masak lemak, tapi ada juga iras-iras rendang. Apa yang dirajanya? Yang tu ialah warna hasil masakan ni. Okey, terima kasih menonton. Selamat mencuba.